Kita ada soalan tuan-puan sekalian, ya, dalam Facebook kita. Assalamualaikum Ustazah, daripada Nurshidah Nordin. Saya memaafkan kesilapan seseorang, namun masih ada rasa terguris dan berkecil hati dengannya. Apakah saya berdosa? Mohon pencerahan. Baik, ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, kalau soalan Nurshidah Nordin ni, kita dah maafkan tapi hati kecil tu masih rasa terguris. Ustazah jawab, tuan-puan, itu proses biasa sebagai seorang hamba Allah ketika mana kita memaafkan orang lain. Itu proses biasa, tuan-puan. Tak mungkin, ya, agaknya ini kalau wali-wali mungkinlah kot, ya. Maknanya kalau maaf tu maaf habis-habis. Tapi untuk orang awam macam kita, tuan-puan, kalau benda tu sangat menyakitkan, sangat menyedihkan, ya, terguris, kita maaf tapi masih ada sikit-sikit lagi, masih teringat. Maka sebab itu Zah kata, maaf ni bukan semudah cakap, okey saya maafkan, tak. Tapi maaf adalah satu proses mujahadah yang harus datang dengan pakej. Proses mujahadah. Apa dia? Saya maafkan, kemudian kita mujahadah lagi. Ketika mana dia mengulang kesilapan yang sama, untuk kita lupakan. Sebab kita dah pernah maafkan, tak nak ungkit dah. Kalaupun tak boleh lupa, tak nak ungkit. Mujahadah lagi, tahan. Kadang-kadang berlaku kepada seorang ibu, tuan-puan, anak mengulangi kesilapan yang sama. Lepas dia buat salah, mak maaf mak, kita ni hati ya Allah terguris. Okeylah, tak apalah, mak maafkan. Dia buat lagi minggu depan, dia buat lagi bulan depan. Untuk kita tidak ungkit itu adalah satu mujahadah, perjuangan. Sebab itu orang yang memiliki sifat memaafkan, ini adalah sifat yang sangat mulia, ya, berbanding dengan orang yang tidak memaafkan. Adapun untuk melupakan, untuk betul-betul settle, clear kat dalam, itu tuan yang empunya badan yang memaafkan perlu meneruskan proses yang tadi Ustaz sebut, namanya tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Kita ada soalan, tuan-puan, daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustazah, berdosakah saya mencegah kemungkaran yang dilakukan adik ipar dengan memaklumkan kecurangannya kepada suaminya sehingga mereka bercerai, sedang tiada niat saya untuk mereka bercerai, hanya niat untuk cegah kemungkaran kerana dia adik ipar saya dan perbuatannya dosa. Sekian, wassalam, Nora. Ini soalan, ya, cegah kemungkaran tapi cerita dekat suami dia. Jadi dalam bab ni, tuan-puan sekalian, pertama, bagus kita ada niat untuk cegah kemungkaran. Kemungkaran ni, tuan-puan, tak boleh dengan tangan, dengan kuasa, dengan hati. Ya, maknanya kena cegah. Tak boleh dengan tangan, dengan lidah. Tak boleh dengan lidah, dengan hati. Hati tu iman yang paling lemah. Sekarang sahabat kita Nora tegur, cegah kemungkaran, tapi dengan cara cerita pada suami dia. Ustazah mencadangkan, tuan-puan, kalau kita nak cegah kemungkaran, biar ada step by step. Kita kena tengok soal mudarat yang datang daripada tindakan yang kita buat. Kena ambil dalam kaedah disebut akhafud dararain, yang paling ringan mudaratnya. Kalau sampai menyebabkan cerai berai, porak-peranda, tak harmoni, ini dilihat sebagai agak memudaratkan. Cari, ada tak jalan akhafud dararain yang lebih ringan daripada yang tadi. Ustazah cadang, tapi benda ni dah berlaku. Kalau berlaku kepada yang lain, cadangan Ustazah settlekan dengan yang melakukan maksiat terlebih dahulu. Ya, tegur direct kepada yang melakukan maksiat terlebih dahulu. Kita boleh bagi ancaman, tuan-puan. Bukan ancaman maksud Ustazah yang ugutan yang negatif, tapi ugutan yang positif. Maksud dia apa? Kalau kamu tak berubah, akak terpaksa cakap dengan suami kamu. Kalau kamu tak berubah, akak tak ada pilihan lain, kena cakap dengan mak ayah kamu. Itu pun ugutan, itu ancaman, tapi positif. Sebab apa? Sebab kita nak bagi dia rasa tersepit sikit, supaya dia boleh melakukan perubahan dalam diri dia. Sebab, tuan-puan, berlaku masalah dalam rumah tangga, ya, kalaulah suami isteri ataupun suami itu pernah buat maksiat, pernah buat dosa, kalau boleh dia bertaubat sendiri antara dia dengan Allah, taubatan nasuha, tak dedah pada pasangan, itu pun dibenarkan dan dibolehkan dalam Islam untuk mengelakkan apa dia, kemudaratan yang lebih besar. Tapi syaratnya apa? Taubatan nasuha. Tinggal lagi, tuan-puan sekalian, kaedah juga menyebut masya-Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa saja yang Allah kehendaki akan berlaku. Apa yang Allah tak kehendaki tak akan berlaku. Jadi dah berlaku dah, tuan-puan, dah cakap dengan suami dia, ya, rumah tangga dia pun dah berantakan, dah bercerai-berai, maka kita istighfarlah kepada Allah
dengan sangkaan baik kepada Allah, pasti ada kebaikan dan hikmah atas apa yang berlaku. Sebab itu tuan-puan, tadi Ustaz pun cakapkan, kita nak kongsikan tentang kesan-kesan dosa. Yang pertama sekali, dosa ini mengeraskan hati. Hati akan jadi keras. Tuan-puan pernah rasa kerasnya batu macam mana? Ni depan Ustaz ni batu ni keras. Tuan-puan sekalian, batu ni sangat keras. Tapi hati manusia, Allah sebut dalam Quran, bal hiya asyad, hati manusia boleh jadi lebih keras daripada batu. Kalau terus bertumpuk dosa, sebab setiap kali kita melakukan dosa akan ada nuqtatan sauda, akan ada titik hitam, tumpuk hitam. Bayangkan tuan-puan, kalau dah banyak sangat tumpukan hitam dosa yang bertampuk-tampuk, maka apa akan jadi? Hati akan jadi keras. Apa tanda hati keras? Tidak boleh menerima kebenaran. Tak boleh terima nasihat, tak boleh ditegur. Mak tegur elok-elok je, kamu ni leman tak solat ke? Ya, mak 3 hari dah duduk rumah kamu, tak pernah pun mak nampak kamu solat. Tapi kita pun, mak ni baru duduk 3 hari dah kata saya tak solat. Itu urusan saya. Tuan-puan sekalian, mak tegur dengan baik tak boleh terima. Sebab apa? Sebab hati kita sudah keras. Yang kedua, apa kesan dosa tuan-puan? Gelisah. Semua tak kena. Ya, semuanya jadi murung dan sebagainya. Itu juga boleh jadi diakibatkan oleh dosa. Ustaz ingat tuan-puan ada satu kisah Ini kisah benar ni ya. Ada seorang wanita, dia pergi jumpa pengamal perubatan Islam. Dia kata badan dia panas-panas, ya, dia sakit, tak selesa. Lalu pengamal perubatan Islam tu pun dia cakap, tak apa, bagi saya solat hajat. Ini kisah benar tuan-puan, Ustazah dengar sendiri ya. Dia kata bagi saya solat hajat. Kemudian lepaslah orang ustaz tu solat hajat, dia pun datang balik semula dekat wanita tadi dan dia beritahu macam ni, saya dah solat hajat, saya pun dah berdoa, saya ada beberapa soalan nak tanya. Pertama, puan ni ada hutang tak? Hutang dengan Allah ke? Hutang dengan manusia ke? Ada tak hak orang pada kita yang kita tak kembalikan? Sebab saya rasa puan kena tengok dulu yang ni. Kalau sekiranya hutang telah dijelaskan, hutang dengan Allah, takut ada nazar ke tapi tak buat lagi. Kalau ini semua dah disempurnakan, saya yakin insya-Allah, saya doakan puan akan tenang dan tidak akan gelisah lagi. Bayangkan tuan-puan, kadang-kadang kita ingatkan dia buatan orang ya, tapi rupa-rupanya dosa kita banyak sangat, jadi gelisah. Dan kembali kepada kesan dosa tadi. Selain daripada gelisah, menghilangkan barakah hidup, hilang berkat hidup kerana banyaknya dosa. Dan yang keempat, memberikan hidup yang sempit. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang tak ingat, yang jauh daripada panduanku, yakni panduan Allah, maka kehidupannya adalah kehidupan yang lintang pukang. Yang kelima, mesra dengan syaitan. Tengok tuan-puan, orang banyak buat dosa ni mesra dengan syaitan. Nuqayyid lahu syaitana fahuwa lahu qarin. Allah akan sangkutkan syaitan dengan dia, fahuwa lahu qarin, akan jadi kawan ke mana-mana pergi. Sebab banyak dosa. Dan yang keenam, ini paling takut tuan-puan, akan hina di sisi Allah. Silakan tuan-puan, pagi Jumaat ni kita berimajinasi sekejap. Bagaimana kalau kita pergi satu tempat, seluruh orang kat tempat tu menghinakan kita. Pergi, kamu pergi. Cuh, dia kata. Pergi, shush, pergi. Jangan datang sini, kamu busuk, kamu hina. Apa rasa kita tuan-puan kalau manusia hina kita, halau kita? Itu baru makhluk tuan-puan. Bayangkan Allah halau kita. Bayangkan Allah tak tengok kita. Bayangkan kita hina di sisi Allah. Sebab apa? Sebab kita busuk. Kita datang dengan dosa. Sebab kita hitam legam tuan-puan dengan dosa-dosa, dengan karat mazmumah. Sebab itu tuan-puan sekalian, bersihkan daripada dosa. Jangan remehkan dosa. Sebab kita tidak tahan tuan-puan untuk datang kembali kepada Allah dengan bau yang busuk. Ia dengan keadaan yang sungguh menyedihkan sekali.